الوهاب الرزاق والفتاح والعليم القابي باسط القافي للغافي والمعزي خير الشميع والبصر أولا فكري والعليم العلي الغفور الشكور الملك العزيز المكين الحكيم الملوك الكريم الرقيب المجيب الواسك العليم الودود المجيد الباعث الحب الوكيل الولي الحفيظ المسيب الولي المعين المهيب بيت الحي القيوم الواجد اللهم صل على محمد Okay dah. Sekejap aku mute apa ni? Aku mute Fikri je. Aku nyanyi lagi. Ya, aku mute lagi. Aku mute lagi. Aku mute lagi. Kafe mute untuk aku je lah. Wahuma zoli salatan. Oh, aku. Terus je aku. Asyik benda sama. Acik mana? Wadah berada. Yang tu zolong kata. Kata perlu kumpul nasi goreng cuwe. Ki, lawan guru ku nak. Eh, aku kena. Aku hancurkan jurang. Aku bawa korang juga. Tak payahlah. Kau pakai hat boleh lah. Ya, mak. Aku mana boleh tahu. Kerja aku nak orang kau pakai hat. Mana kau? Fikri. Jadi kita lawan secara jauh. Kita lawan jauh-jauh. Gunung Kunai. Weh, Kelly ni nak sangat kental kek lah. Jom. Oh, ni dia. Urau! Good, thank you, me. Kebun lain ni. Aliwat Sajama Fikri, mana kau? Fikri, jom main chess. Aliwat.